Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachahau. Wanakam. Alhamdulillah, saya merakamkan ucapan syukur kepada Allah dan terima kasih kepada Jawatankuasa kerana sudi bersama-sama berkumpul pada malam ini beramai-ramai di tempat yang saya kali kedua datang. Mudah-mudahan kedatangan saya berkali-kali ada berkat dan rahmatnya untuk penduduk-penduduk di Dun Sungai Bakap. Saya Cikgu Johari Arifin mendapat pendidikan awal di Sungai Bakap dan mendapat pendidikan tertinggi sebelum saya ditempatkan sebagai salah seorang barisan ahli politik lah, ya, di Sungai Bakap. Saya amat teruja dengan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dengan dalam keadaan apa, perbilang bangsa tanpa curiga ingin bersama-sama, sebab kita yakin dengan kita bersama-sama, kita bersatu, kita berpadu, bersatu padu, insyaAllah inilah satu gambaran untuk kita bentuk negara dan negeri kita untuk masa depan yang lebih cemerlang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, perpaduan pada saya sangat penting. Sebab itu kita mengangkat tema perpaduan demi Sungai Bakap. Kita nakkan kalau boleh kita menjadi orang yang sentiasa menunjukkan sokongan dan dukungan ke arah perpaduan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya menjadi seorang guru. Saya juga menjadi seorang pengarah. Sebagai seorang guru, saya tidak membeza-bezakan antara murid. Bagi murid yang tak cemerlang, saya lebih suka dan senang untuk memberikan pendidikan kepada mereka. Bagi murid yang pandai, saya akan sentiasa mencari jalan bagaimana untuk memastikan pelajar-pelajar ini terus maju ke hadapan. Kepada murid-murid yang berbilang kaum, saya juga tidak membeza-bezakan antara mereka. Pelajar-pelajar tak kira bangsa, kalau dia cemerlang, kita bagi markah tinggi. Kalau dia tak cemerlang, kita bagi markah rendah. Inilah konsep keadilan yang kita cuba tonjolkan. Sama juga saya sebagai seorang pemimpin dalam organisasi. Saya mempunyai kaki tangan, pekerja, pengikut yang pelbagai kaum juga. Dan kalau dia cemerlang tanpa mengira kaum, kita angkat bagi anugerah perkhidmatan cemerlang. Kalau dia tak cemerlang, kita terus membina agar dia terus cemerlang. Inilah cara yang saya azam, beriltizam nak bawa di Dun Sungai Bakap ini. Jadi saya minta kerjasama daripada tuan-tuan dan puan-puan agar percaya, yakin, trust kepada Cikgu Johari, saya sebagai calon PRK di 20 Sungai Bakap. Saya cukup yakin bahawa dengan perpaduan kita akan maju ke hadapan. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa 6 hari bulan Julai, iaitu kira-kira 11 hari saja lagi, kita akan turun mengundi. Turunlah beramai-ramai. Ajak ahli keluarga, ajak jiran dan tetangga, ajak lagi semua sanak saudara kita yang lain agar dapat beramai-ramai pergi ke tempat mengundi awal-awal pagi. Mudah-mudahan usaha yang tuan-tuan tunjukkan menyemarakkan semangat saya untuk mewakili tuan-tuan di Dun
Singoan Bakap. Tuan-tuan dan puan, saya ingin menjeru dan merayu pada tuan-tuan dan puan agar undilah saya, Cikgu Johari, calon nombor satu di 20 Sungai Bakap. Sekian tuan-tuan dan puan, terima kasih atas kerjasama yang ditunjukkan. Diharapkan supaya semangat ini dapat kita semarakkan dari semasa ke semasa demi perpaduan ini, demi Sungai Bakap. Sekian, assalamualaikum. Terima kasih. Kamsia Nandra.